Ah, kita ya. Turun ya. Kita. Ya, 2, go. Giva. Giva. Jipa Jamdon. Jipa turun. Jipa turun. Jipa. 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 Barang Natsu. Natsu. Do. Ah, jangan Su, kasihan. Do. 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 Hey, Jipa, turun. Jipa. Turun, Do. Jipa. Hey. Do. Itu tuh belakang. Duh. Mana sih? Duh. Oh itu. Nacho. Yo. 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 Tenggorokan. Yo. Anjir. Jauh. Ke mana? Tuh tuh. Anjir. Mana? Tuh. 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 Mana? Tuh. Masih. Tuh. Anjir nitik. Kasihan, Jau! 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 Nacho, Nacho, kacau, Nacho! Hah? Pake GPS kan lo? Enggak. Ah, gelo! Tuh. Kasih, kasih! Masih, masih.
Hah? Masih ayah. Tuh. Masih berdua, masih duaan.